Kenapa motor tu? Okey, jadi macam mana motor ni? Kuno, tak boleh. Dia buat macam aku. Sedut-sedut gitu. Bagi dah lari. Tak boleh lari. Batu tu ni punya pelat lama. Batu pula ni kereta ni perlu ubi lah sikit. Bila dekat pelat baru ni, perlu okay lah kot. Saya namanya Azra. Panggillah Encik Azra lah. Encik pandai bagi motor ni belajar mana? Okey, dulu selepas belajar ni saya sambung belajar lah dekat dengan Negeri Amara. Saya ambil dalam bidang kata tu baik motor sikal lah. Baik boleh motor sikal dengan Negeri Amara selama 6 bulan. Negeri Amara ni merupakan anak syarikat Amara lah. Maknanya banyaklah antaranya program-program yang ditawarkan daripada Giat Mara untuk Bumi Putera kita lah. Antaranya seperti saya tadi lah, membaiki negara bersikal antaranya kan, baik pulih kenderaan berat. Untuk belajar dekat Institut Pendidikan Mara, adik-adik ni bolehlah layari di www.tvetmara.edu.my. Dalam portal itu semua ada butiran lah lengkap dengan untuk masukkan bila, cara-cara dan juga syarat-syaratnya. Nanti layari www.tvetmara.edu.my. Terima kasih Ya, sama-sama.